Assalamualaikum dan selamat datang di video pandang pertama daripada Amans.my. Hari ini kita ada video untuk Oppo F1 Plus. Jadi apakah perbezaan antara Oppo F1 Plus dengan Oppo F1 yang dijual tahun lalu? Dari segi rekaan, perbezaannya ialah di mana skrin lebih besar 55 inci, masih lagi dalam keluarga Super AMOLED, tetapi kali ini dengan resolusi HD penuh bukan 720p. Peranti juga kini berbuat dengan badan logam yang lebih bulat, lebih menghampiri sebuah peranti pesaing yang dinamakan dengan sebuah buah, dan anda boleh lihat kali ini rekaannya juga jauh lebih cantik berbanding dengan F1 biasa. Dari segi spesifikasi, pemproses kini menggunakan Helio P10, RAM sebesar 4GB dan muatan dalaman dengan hanya pilihan 64GB. Kepada mereka yang mahu menggunakan kad microSD, ianya disokong dan ianya menyokong sehingga 128GB. Ia juga menyokong dual SIM bersaiz nano, jadi anda tidak perlu risau bahawa peranti ini tidak memenuhi keperluan yang ada untuk anda. Peranti ini menggunakan ColorOS 3.0 bukan 2.0 yang ada pada F1, dan anda boleh lihat nampaknya rekaan kali ini lebih kemas dan lebih minimalis. Warna nampaknya tidak lagi menyakitkan mata. Jika saya boleh turunkan talam notifikasi seperti ini, anda boleh lihat semuanya monokrom dan juga tidak lagi menyakitkan mata seperti yang kita umum ketahui pada ColorOS 2.0. Sebekala lagi yang saya rasakan menarik di sini ialah terdapat pengimbas cap jari pada bahagian hadapan. Ini tidak ada pada peranti Oppo selama ini kerana mereka lebih gemar meletakkan pengimbas cap jari pada bahagian belakang sebelum ini. Dan butang navigasi, walaupun masih digunakan, mereka telah melakukan perubahan besar di mana sekarang tekan butang satu saja, ia akan memaparkan skrin multitasking. Sebelum ini, jika anda ingat, perlu menekan butang menu selama beberapa saat untuk aktifkan skrin ini. Dan anda juga boleh lihat nampaknya kali ini rekaan untuk skrin multitasking juga berbeza, tidak lagi seperti yang kita lihat sebelum ini. Butang bahagian kanan masih lagi butang back. Malang sekali kerana menggunakan butang navigasi kapasitif, kedua-dua butang kiri dan kanan ini tidak boleh dikustomasikan seperti mengikut kehendak pengguna. Ada bahagian belakang anda boleh lihat sekarang ialah kamera sebesar 13MP f2.2 dengan flash pada bahagian belakang. Dan pada bahagian hadapan ini, saya rasakan unik mempunyai kamera sebesar 16MP. Ini adalah kerana Oppo F1 Plus ia sebuah peranti yang dikatakan sebuah peranti selfie expert, iaitu mensasarkan golongan yang gemar mengambil selfie. Jadi dengan kamera sebesar 16MP f2.0 pada bahagian hadapan ini, gambar selfie anda pastinya akan lebih cantik daripada peranti-peranti lain. Baiklah, sekarang kita tengok beberapa fungsi unik yang ada pada Oppo F1 Plus ini. Pertama sekali, anda boleh mengawal menekan suara dengan hanya mengatakan cheese dan gambar akan diambil dengan pantas. Jika anda tak suka bercakap, mungkin nak mengekalkan senyuman yang cantik, anda juga boleh menggunakan fungsi kawalan tangan. Tangan dibuka, menutup tangan dan gambar akan diambil. Seterusnya, skrin peranti ini juga boleh dijadikan flash, di mana bila anda mengambil gambar, saya katakan cheese, dan skrin sebesar 5.5 inci tadi akan menjadi flash untuk menerangi wajah anda. Jadi dengan ketiga-tiga fungsi ini, peranti ini akan menjadi peranti yang digunakan oleh para selfie expert. Baiklah, sehingga ini sahaja pandang pertama kami untuk Oppo F1 Plus, peranti yang mensasarkan golongan yang gemar mengambil selfie kerana mempunyai kamera hadapan beresolusi tinggi dan tiga fungsi yang mempermudahkan anda untuk mengambil selfie yang terbaik. Peranti ini akan mula dijual pada 7 April dan harga di bawah RM2000. Jadi jika anda mahukan peranti yang mampu mengambil selfie dengan kualiti yang tinggi, ini adalah peranti yang boleh dimasukkan ke dalam senarai pendek anda. Jadi seperti biasa, jika anda mahukan lebih banyak video pada kami, sila langgani channel kami di YouTube. Jika anda sukakan video ini, sila like, dan jumpa anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.